unfair trading. Produk kena freeze. Dapat violation point. 2-3 hari ni kecoh pasal unfair trading. Unfair trading tu apa? Okay, so ini adalah ayat daripada AM. Okay, as per moderation team, unfair trading is described as any statement, product description violating TikTok Shop policy guidelines about basic rights and services of customer like return, refund, yada, yada, yada. Okay, maksudnya kat sini kita ada beberapa benda yang kita tak boleh buat. Yang pertama, dekat dalam product description kita dengan dekat dalam foto kita tak boleh cakap tiada return, tiada refund. Okay, yang kedua, dalam product description kita tak boleh cakap joy buyer is not welcome. Yang ketiga, dalam kita punya product description ataupun gambar tak boleh cakap customer tolonglah rate 5 star ataupun please rate us 5 star, tak boleh. Yang keempat, tak boleh overclaim dalam product description ataupun gambar cakap customer saya guna ni terus jadi cantik, terus jadi kurus, terus jadi sihat, terus jadi itu ini, tak boleh. Yang kelima, dalam product description kita tak boleh cakap oh tudung ni ada defect sikit, tudung ni ada tu sebab tu harga murah dan sebagainya, tak boleh. So unfair trading ni maksudnya basically kita tak boleh ugut customer ataupun kita tak boleh paksa customer untuk buat sesuatu yang kita nak ataupun yang kita tak nak. Dan kita tak boleh jual produk kita dan kita cakap produk kita tak sempurna ataupun produk kita terlebih sempurna, tak boleh. Sebab ini akan menyebabkan berlakunya unfair trading, ketidakadilan dalam penjualan dan pembelian. So kepada yang dapat unfair trading violation ni, boleh tak komen kat bawah korang ada tak buat salah satu daripada benda yang saya sebut tadi. Okay, follow for more.